Saya kelirulah. Dulu? Sekarang? Apa pendirian sebenarnya? Dulu, parti-parti Pakatan Harapan dengan pelbagai cara menentang katak politik, termasuk makan katak. Whoever you vote for will not be able to hop to another party. And that's exactly how we're going to preserve the voters' mandate. Tetapi apabila berkuasa, apa pula yang berlaku dengan keputusan Speaker Dewan Rakyat? Adakah ini bermaksud ahli parlimen boleh pada bila-bila masa boleh bertukar-tukar sokongan terhadap parti berbeza? Ini boleh stabilkan kerajaan ataupun ekonomi ke? Kepada semua ahli politik dari semua parti politik, isu mata pencarian dan juga kebajikan rakyat sepatutnya prioriti. Jangan main politik sampai rakyat tergadai. Ingat, rakyat yang berikan mandat. Jangan khianati kepercayaan rakyat. Mandat rakyat jangan dipermainkan. Amanah besar harus dijaga. Jangan lupa pengorbanan. Rakyat menanti keadilan nyata. Jangan terburu-buru untuk melabel saya. Saya tim rakyat.